सोचुमाओ माशकरो ऐसा क्या बचाया है सकारता हुआ और कपिंग की नहीं नाला में और किस चक्कर स्कोर और किन साथ सीनियर पास तक और किस चक्कर में नहीं मोमोच चक्कर में नहीं पाया आज कॉलेज में सोचा था आज सकारता तो इसको आज नरिया इसी में Tadi saya tak mengerti kau ni parno, biar satu program ini di sana mah. Pasal tak mengerti wah, tak akan buat ini. Puisi ini suplemen kau ni macam ni, cincu mana? Ada cincu terus. Tapi kalangan yang kemas keras, kubur merara atau tak ada persoalan ini, kerana pakai berjuta terus terus kelangan. Kelangan komersi sekolahnya mempunyai kapasitasnya sekau dengan sosial. Apa yang kau lupa sasih intelimunnya sekau dengan sosial? Kenapa kita sasih luta? Kau gimana kau nampak walu? Mungkin yang sekian dapat sasih. Amen. So, si kasi niya, may